السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وكما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل أقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين أما بعد مسلمين مسلمات سلام جماعة para pencinta ilmu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala kita lanjutkan pengajian pada sambungan ayat ke -100 91 dari surah Al Imran diikuti dengan beberapa ayat setelah itu yaitu pada ayat 192 dan ayat 193 firman Allah Subhanahu wa taala a'udzu billahi minasyaitanir rajim alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna صدق الله العظيم Terjemahan bagi ketiga-tiga ayat yang dibacakan ini iaitu yaitu orang-orang yang menyebut dan mengingati Allah semasa mereka berdiri dan duduk dan semasa mereka berbaring dan mereka pula memikirkan tentang kejadian langit dan bumi yakni sambil berkata rabbana wahai tuhan kami tidaklah engkau menjadikan benda-benda ini dengan sia-sia Maha suci engkau maka peliharalah kami dari azab neraka Wahai Tuhan kami sebenarnya sesiapa yang engkau masukkan ke dalam neraka Maka sesungguhnya engkau telah menghinakannya Dan orang-orang yang zalim tidak akan beroleh sebarang penolong pun Wahai Tuhan kami sesungguhnya kami telah mendengar Seorang penyeru yang menyeru kepada iman Katanya Berimanlah kamu kepada Tuhan kamu Lalu kami pun beriman Wahai Tuhan kami Faghfir lana dhunubana. Ampunkanlah dosa-dosa kami Dan hapuskanlah dari kami sayiati Hapuskanlah daripada kami kesalahan-kesalahan kami dan wafatkanlah kami bersama orang-orang yang berbakti. Ketiga-tiga ayat ini tuan-tuan merupakan sambungan dan kaitan yang sangat dekat pada ayat 190. Tatkala Allah Subhanahu wa taala menyebutkan sesungguhnya pada penciptaan di langit dan bumi dan apa juga yang berada di antara kedua-duanya ini merupakan tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala dan memikirkan perkara itu lalu menemukan kebenaran membawa manusia kepada tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala maka mereka itulah digelar dengan ulul albab iaitu mereka yang menggunakan nikmat akal yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka nikmat akal merupakan sebesar-besar nikmat yang Allah anugerahkan kepada manusia membezakan mereka dengan makhluk yang lain seperti mana binatang dan sebagainya maka dengan nikmat akal itulah yang akan menjadikan manusia itu diangkat kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa taala sejumlah besar dalam al-Quran Al karim bahkan disebutkan hampir ratusan ayat Ratusan ayat dari Al-Quran Al karim mengajak kita berfikir. Allah menyatakan afala taqilun, afala tatafakkarun dan sebagainya tidak lain tidak bukan menyajak manusia menggunakan akal yang dianugerahkan Bagi menemukan mereka kepada kebenaran dan hakikat Bahawa penciptaan langit dan bumi merupakan satu yang sangat ajaib Yang menemukan manusia dan beribadah kepada Allah SWT semata-mata Sebaliknya sebesar-besar kekufuran kepada Allah Ialah ya ni'mat akal sebaiknya Allah SWT menyebutkan dalam surah Al-A'raf Betapa neraka jahannam itu dipenuhi di kalangan manusia dan jin Lalu Allah Subhanahu wa taala menyebutkan mereka itu orang yang tidak menggunakan akal fikiran. Walaupun secara zahirnya mereka seperti mana tetapi bila mana nikmat akal itu dikesampingkan membawa mereka kepada syirik. Lalu Allah menyatakan ulaika kal an'am balhum adall mereka itu orang-orang yang sesat dan mereka itu tidak ubah seperti mana binatang ternakan bahkan lebih sesat daripada itu jadi itulah tuan-tuan Allah Subhanahu wa taala mengajak manusia menggunakan akal lalu menemukan mereka kepada tauhid yang sebenar kepada Allah Subhanahu wa taala Lalu disebutkan beberapa definisi mereka yang ulul albab ini yaitu mereka yang memperingati Allah Subhanahu wa taala. Berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala sama ada dengan hati dan dibuktikan dengan lisan dan dibuktikan juga dengan amalan anggota badan. Di dalam hati seseorang yang merenung membaca berkaitan dengan ilmu lalu kemudian menyedarkan dia akan hakikat iman maka itu disebutkan sebagai berzikir dengan menggunakan hati melihat bagaimana penciptaan yang hebat yang Allah Subhanahu wa taala paparkan kepada kita maka itu di antara zikir dengan hati kepada Allah Subhanahu wa taala begitu juga pelbagai bentuk zikir yang boleh kita persembahkan kepada Allah Subhanahu wa taala solat dinamakan sebagai zikir seperti mana perintah Allah kepada Nabi Musa alaihi salam wa aqimis salata li dhikri dan dirikanlah solat sebagai zikir ku sebagai memperingati Allah wa la dhikrullahi akbar dalam suratul al-ankabut Allah menyatakan berzikir kepada Allah itu merupakan satu perkara yang besar yang dilakukan oleh seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala Melaksanakan solat tuan-tuan pada asalnya ialah secara berdiri. Tetapi berdasarkan ayat ini, Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan situasi manusia itu bergantung kepada tahap yang boleh dilakukan. Sepertimana kata Nabi SAW bahawa solat itu asalnya dilaksanakan secara secara berdiri. Tetapi dalam keadaan yang menguzurkan dia maka boleh dalam keadaan duduk. Sekiranya tidak mampu maka boleh dilaksanakan secara berbaring Mengikut tahap keupayaan kesihatan seseorang Begitu juga sebaik-baik zikir ialah Membaca Al-Quran Al-Karim Allah Subhanahu Wa Taala menamakan Al-Quran itu dengan sebutan Al-Zikir Dalam surah Al-Hijr ayat yang ke-9 Allah sebutkan Inna nahnu nazzalna az zikr Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Zikir Ya'ni Al-Quran Al-Karim wa inna lahu lahafizun dan kamilah yang akan menjaganya sehinggalah hari akhirat membaca al-Quran dibolehkan dalam keadaan berdiri yakni dalam solat dalam keadaan duduk dan dibolehkan dalam keadaan berbaring maksudnya tuan-tuan dalam segenap kehidupan kita ini dituntut untuk kita mengingati Allah Subhanahu wa taala membaca al-Quran bahkan selain solat selain zikir kepada selain solat selain membaca al-Quran setiap gerakan dalam kehidupan kita ini adanya zikir-zikir yang tertentu betapa pentingnya untuk kita sentiasa membasahkan lidah kita dengan zikir kepada Allah melainkan dalam tempat-tempat yang dilarang menyebutkan nama Allah di tempat qada hajat begitu juga bagi mereka yang dalam keadaan berjunub maka terhalang daripada membaca al-Quranul Karim selain daripada itu kebanyakan kehidupan manusia yang mukmin berada dalam sentiasa memperingati Allah Subhanahu wa taala. Sama ada dengan hatinya itu sentiasa melihat Allah melihat perbuatannya. Sama ada dengan lisan diungkapkan kata-kata zikir, selawat dan sebagainya membaca Al-Quran dan dibuktikan zikir itu dengan anggota badan diterjemahkan dengan melaksanakan amalan salih. Lalu mereka kata Allah Subhanahu wa taala wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh. Memikirkan kejadian langit dan bumi. Lalu dengan itu menghasilkan satu perasaan mengungkapkan lemahnya seorang hamba itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah tuan-tuan beberapa ayat yang sentiasa dibacakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bilamana turunnya ayat ini 190 dari surah Ali Imran dan ayat berikutnya di antara doa ataupun di antara ungkapan al-Quran yang dibacakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam Pernah ditanyakan kepada Ummul Mukminin Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha ketika mana Ubaid bin Umair dan juga Ibnu Umar radhiyallahu anhuma bertanyakan kepada Aisyah bagaimanakah ibadah yang dilaksanakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam Lalu Aisyah menyebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam kebiasaannya pada solat di akhir sepertiga malam melaksanakan solat sebanyak sebelas rakaat. Dan ulama mengandaikan sebelas rakaat itu ialah ia 8 rakaat solat tahajud dan diakhiri dengan tiga rakaat solat witir. Dan sebelum Nabi melaksanakan solat-solat tersebut maka Nabi membaca ayat ini. Lalu menangislah Nabi saw. Kerana secara mafumnya ayat ini barang siapa yang tidak memahami kejadian langit dan bumi ilmu yang didasari itu tidak menemukan dia kepada kebenaran maka menjadilah mereka orang yang sia-sia. Tetapi dengan memikirkan melihat kejadian siang dan malam dan pelbagai lagi makhluk Allah sepatutnya menimbulkan kesedaran seorang hamba akan penciptanya iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian doa yang diungkapkan oleh ulul albab dengan menyebutkan rabbana ma khalaqta hadza batilan. Kita akan lihat tuan-tuan pada ayat 191 ini sehinggalah ayat 194 Diungkapkan kalimah Rabbana sebanyak lima kali dalam beberapa ayat ini Rabbana tuan-tuan kita menyebutkan uh, akan Allah SWT dalam penyebutan doa Maka dengan penuh rasa teluruk, penuh rasa rendah diri kita mengungkapkan kalimah uh, penyebutan ar rabb Al-Rab tuan-tuan ialah Allah subhanahu wa ta'ala Dalam kita meminta pertolongan Meminta hajat yang kita ingin dapati Maka dimulakan permintaan itu dengan Memanggil uh, nama Allah subhanahu wa ta'ala Antaranya ialah kalimah Rabbana Menunjukkan bahawa seorang insan itu Dalam dia mengimani Allah subhanahu wa ta'ala Mengakui apa yang disaksikan daripada langit dan bumi Makhluk-makhluk yang berkaitan dia mengetahui bahawa yang menciptakannya ialah semata-mata Allah. Yang mentadbirkan seluruh makhluk ialah Allah Subhanahu wa taala. Maka inilah dinamakan sebagai beriman dengan nama Allah iaitu Ar-Rabb. Al Kita memanggil Allah Rabbana ma khalaqta hadha batila. Maha suci Engkau ya Allah. Tidaklah Engkau menciptakan segalanya ini secara batil, secara sia-sia. Dalam akhir ayat dalam surah Al-Mu'minun Allah sebutkan afahasibatum annama khalaqnakum abatha. Adakah kamu wahai orang-orang musyrik menyangkakan kami mencipta makhluk ini dengan abatha, dengan sia-sia, dengan tidak ada tujuan. Tetapi yang sebenarnya Allah menciptakan segala apa yang kita saksikan. Makhluk yang kita ketahui dan tidak ketahui, kesemua ada hikmah di sebalik itu. Lalu kita membersihkan mensucikan Allah dengan penyebutan subhanak. Kalimah subhan ialah mensucikan Allah daripada segala perkara-perkara kekurangan. Kita beriman dan kita mempelajari dalam ilmu tauhid adanya sifat yang dinamakan salbiah. Menafikan segala kekurangan yang tidak sepatutnya disandarkan kepada Allah. Dalam erti kata Lawan daripada kekurangan itu ialah kesempurnaan Maksudnya tuan-tuan ialah Kalaulah Allah menciptakan satu perkara itu tidak ada objektifnya Tidak ada hikmah di sebalik kejadian Maka menjadilah satu kekurangan Tetapi kita menyebutkan maha suci Allah Segala yang diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu ada hikmah di sebaliknya. Lalu kita membersihkan Allah, kita mensucikan Allah dengan penyebutan Subhanak faqina azaban nar maka oleh itu ya allah jauhkanlah kami daripada neraka faedah daripada perkataan faqina azaban nar ini tuan-tuan setelah mana dalam hati kita memperakui akan kehebatan Allah mencipta makhluknya menyedari bahawa segala yang berada di langit dan bumi merupakan milik dan di bawah tadbir Allah Subhanahu wa taala dengan iman itu kita bertawassul dengan apa yang kita berdoa supaya Allah menjauhkan kita daripada neraka. Tawassul tuan-tuan ialah menjadikan satu perkara itu mengakibatkan kita diberikan faedah yang diperlukan. Menjadikan satu doa itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala disebabkan kebaikan yang kita lakukan. Lalu itulah dinamakan tawassul. Dalam konteks ayat ini tuan-tuan kita bertawassul dengan apa yang kita lakukan. Dengan kita mengiktiraf kejadian langit dan bumi merupakan aturan Allah dengan kita meyakini bahawa tidak ada kekurangan bagi Allah segala kesempurnaan itu disandarkan pada Allah lalu dengan kepercayaan ini kita bertawassul supaya Allah Subhanahu wa taala menjauhkan kita daripada daripada neraka bertawassul selain daripada amalan soleh, maka boleh juga kita bertawassul dengan ke keadaan yang lain antaranya bertawassul dengan hamba-hamba Allah yang salih Kita mengetahui seorang itu merupakan yang salih Lalu kita meminta agar dia mendoakan kepada kita Maka ini di antara tawasul yang diajarkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Begitu juga bertawasul dengan mengungkapkan nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala. Nama Allah Subhanahu Wa Taala yang kita ketahui mempunyai 99 buah nama. Maka disebutkan nama Allah itu bersesuaian dengan apa yang kita perlukan apa yang kita doakan sekiranya meminta keampunan dari Allah maka menyebutkan nama Allah yang dinamakan sebagai Ghafur Tuhan yang Maha Pengampun kalaulah meminta rezeki maka disebutkan nama Allah iaitu Ar-Razzaq Al Allah Subhanahu wa taala yang memberi rezeki dan begitu juga tuan-tuan yang kita sebutkan dalam ayat ini ialah bertawassul dengan amalan salih. Kita menyebutkan oleh demikian ya Allah faqina azaban nar maka jauhkanlah kami daripada azab neraka lalu disebutkan tuan-tuan mengapakah neraka itu merupakan satu tempat yang dijauhi kerana mereka yang ditempatkan dicampakkan ke dalam neraka merupakan hamba yang dihinakan oleh Allah Subhanahu wa taala 192 daripada ayat surah ini Allah sebutkan ungkapan ulul albab yang kedua Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaitah Ya Allah sesungguhnya barang siapa yang engkau masukkan ke dalam neraka maka dia telah pun dihinakan oleh engkau. Neraka tuan-tuan merupakan satu tempat yang tidak disukai oleh manusia secara fitrah mereka. Mana-mana manusia pastilah menjadikan tajuk utama kehidupan mereka ialah untuk mencari jalan pulang ke syurga. Menjauhi segala bentuk perbuatan dan perkataan yang mencampakkan mereka ke lembah neraka. Lalu penentuan syurga dan neraka ini merupakan penentuan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Seorang yang ditempatkan dalam syurga sebagai contoh semata-mata atas rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga mereka yang dimasukkan ke dalam neraka disebabkan kejahatan yang dilakukan oleh mereka yang dimasukkan itu. Tidaklah Allah Subhanahu Wa Taala berlaku zalim kepada hamba-hambanya. Bahkan orang yang ditempatkan dalam neraka, penghuni neraka, mereka tidak sedikit pun menafikan bahawa mereka tidak layak berada dalam neraka. Kesemua mereka mengetahui betapa layaknya mereka ditempatkan dalam neraka. Kerana tuan-tuan, Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan bagi setiap kebaikan yang dilakukan di dunia digandakan sekurang-kurangnya dengan sepuluh gandaan berbandingkan kejahatan yang dilakukan hanyalah dikira sebagai satu kesalahan satu dosa bersamaan dengan satu kesalahan yang dilakukan lalu mereka dicampakkan ke dalam neraka mengetahui bahawa mereka tidak menggunakan sebaik mungkin peluang itu mereka tidak bertauhid mereka tidak mengerjakan amal kebaikan bahkan kejahatan yang tidak digandakan sekalipun begitu banyak mengatasi kebaikan yang mereka lakukan Lalu kemudian Allah sebutkan bahawa orang-orang yang dimasukkan ke dalam neraka itu ialah orang-orang yang berlaku zalim ketika di dunia. Di dunia kemungkinan mereka mendapatkan bantuan, mendapatkan pertolongan. Tetapi di negeri akhirat, mereka yang ditempatkan dalam neraka itu dikategorikan sebagai orang yang zalim dan mereka tidak sedikit pun mendapatkan bantuan. Orang yang zalim tuan-tuan terdiri di kalangan kaum muslimin, boleh jadi di kalangan kaum muslimin bagi mereka yang melakukan dosa-dosa besar. Mereka yang fasik walaupun tidaklah mengeluarkan mereka daripada Islam, tetapi mereka juga dimasukkan ke dalam neraka. Begitu juga bagi mereka yang mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala dan mati dalam keadaan sedemikian, masuknya mereka ke dalam neraka itu pada tempoh buat selama-lamanya. Berbanding dengan orang yang fasik walaupun dalam kalim muslim mereka kemungkinan akan dikeluarkan bila mana telah pun dihapuskan segala kesalahan mereka. Tetapi orang-orang yang mensyirikkan Allah diabadikan tempat mereka ke dalam neraka wal Jadi itulah tuan-tuan sedikit yang boleh kita kongsikan Allah taala a'la wa alam. Bismillahirrahmanirrahim. rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad. وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم نوره وفتحه وبركاته. ونعوذ بك من شر ما فيه ونعوذ بك من شر ما بعده. اللهم إنا نعوذ بك من الكسر وسوء الكبر. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا حلالا طيبا وعملا متقبلا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته